저는 좋아요. 아하. 선녀입니다. 왜 그런지 몰라. Hi everyone. My name is Sabrina and welcome back to my channel. So today I have a very special guest. I rasa satu Malaysia dah kenal dekot. So please introduce yourself. Hai, annyeong. 저는 Imran입니다. I'm from Malaysia. You tak ada stage name lah. I adalah Imran. You know, like Meringue. I-M-E-R-I-N-G-U-E. Yes. Okay. Oh, Imran Meringue. Yes. Okay, I wanted to ask you a few questions. Macam mana you start buat social media? I tak tahu je kawan I tunjuk your videos kat I. Lepas tu dia macam memang suka lah tengok video you, dia asyik tergelak kan. And from there, I start kenal you lah. Lepas tu tiba-tiba keluar FYP I, penuh. Orang lain yang post. Pasal macam siapa mak ni kan? Pasal macam, okay, faham lah kenapa orang suka tengok. Faham. Okay, I sebenarnya dah lama dah. Tapi video I tak pernah blow up. And then, I start buat TikTok. And then orang start kenal I and tekan link YouTube I kat bio. And then, dia dekat YouTube I. Dia ambil video I. Dia repost balik. And then, start from that, I viral lah. So you start on TikTok dah lah. YouTube dah lama lah and then baru you start TikTok. Macam tu ke? Yes. Mula-mula I TikTok ni just untuk orang joget-joget. And then, like, something make me want to make a TikTok. So I buat lagi. So you kenal I daripada Nurin eh? Tak, I kenal you dah lama. Daripada, you ada dalam blind ni ke? Ada? And then I terjumpa you. Okay, next question. Sebab I tengok kat YouTube, you selalu buat macam tutorial memasak kan? Memang hobi you memasak ke? Hobi I masak, I dilahirkan di depan kuali. And then I belajar memasak. And Oh. everything. I kerja pun di tempat F&B. So you tengah student eh? You tengah study lah. I think intern. But do you think your online personality dengan you in real life sama ke beza? I rasa ikut mood kot. Faham? Kat luar pun I extrovert. Tapi extrovert dengan orang yang I rasa I boleh ngam. Tapi sejak dah, you know like, dah orang dah kenal. I kenalah ubah, you know. Like, lebih ramah lagi, lebih friendly. Pernah ada orang datang kat you ke? Macam like nak minta ambil gambar ke? Banyak kali yo. Mula-mula I rasa takut lah kan. So like, tiba-tiba dia datang nak bergambar. And lama-lama I biasa. Begitu. Gitu. A lot of people macam compare you dengan Azfahiri. Apa pendapat you? Tak tahulah sebab macam ni tahu kan, I lepak ni, I kawan je dengan ni benda ni. So, I rasa I sama je vibe dengan, cuma beza macam I, orang kata I berdiri je orang ketawa kan. Ah, tu betul Begitu. lah. Aspa pula dia cakap je orang ketawa. Ah, Oh, macam okay, tu. faham. Apa Mana tadi you ni? cakap you nak buat team dengan I? Ah, why not I buat team dengan you? I datang Seoul, I Eh? datang Seoul and then kita buat team. Gitu. I on je. You cakap je you bila datang. I pergi airport ambil you, jom. Kita berjimba dekat Gangnam Hongdae gitu. Eh, jumpa Kim Taehyung. Muka air macam Kim Taehyung Kejap. sikit lah. Sikit lah, sikit tu ada. 2% I macam tahu tu. you tak jujur. I tahu you tak jujur. Kita semua ciptaan Allah kan? Adalah Nah. sama kat situ. Betul-betul. Korean time. You ready? Okay, I nak dengar sikit you punya self introduction in Korean. Annyeong. Chanen. Imran my age. Nah, do. 20. Arasa? Arasa. You 20 juga kan? I 22. I see. So, nah, do. So from the start yeah, okay, I nak fix. Dia annyeong tu berarti cakap annyeonghaseyo. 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 Tu tahu kan annyeonghaseyo. Tahun Imran Muda tu perfect. Tu dah perfect. Okay, mesti you nak cakap oh I dari Malaysia. So you Cek can kita dulu. say oh gitu. Yes, ini pelajar berjaya. Tahun Chuanen. Malaysia. Malaysia. Eso. Chuanen Malaysia eto. Kelas. Wasoyo. Wasoyo. Chuanen Malaysia aso. Eso. Wasoyo. Eso wasoyo. Eso. Oh, yes. Oh my god. Upah mana ni? Eh, I asal Busan sebenarnya Oh, tu. yeah. Okay. Patutlah muka ni sikit. Muka Busan. Okay, kita Ha? masuk. Umur. Guna balik. Tonen. Chanen. 20살.
세무사. 세무사입니다. 입니다. 아, 제가 알려 줄게. 저는 세무사입니다. 저는 아, 대문사입니다. 뚜렷. 이제 스타 말이 말이 시죠. 오케이. 저는 말레이시아에서 에서? 왔어요. 예! 저는 대문사. 못 저는 대문사입니다. 알아. Yes. You emang tak pernah Korea. ambil apa-apa Korean class lah. I tak I K-drama. Actually, I minat K-drama dengan K-pop. Start daripada PKP. Kelas kan? Oh, tak adalah lama. Baru lagi dah ni. Baru I start nak tengok Oh. drama dulu and then baru I get to know K-pop. Ini macam newbie lah. You boleh consider I veteran. Faham Yoshimiya. Apa you punya type? You suka orang jenis apa? Ha. I suka okay. I suka orang yang like senyap. Dia kontra dengan I. I kan macam Oh. bising kan. Ha. So takkanlah dua-dua dah bising. Ah, betul. You know what I mean? I know Okay, what you mean. Jordan, jual Aha. senyap lidah. Panjang sikit je dua perkataan eh. Chonen. Jordan, Joyonghan. J, Ah, J. Oh, yang depan tu J. Joyohan. Yes. Joyonghan tu satu perkataan eh. Lepas Okay. tu, saram. Saram, Jwayo. jual. Jordan, joyong. Joyonghan. Okay, Jordan, joyohan. 저는 조연한 사람 좋아요. Yes. So, I suka orang senyap gitu. 반장 어, 반장. Dia terbalik sikit. Dia kan kalau kita오케이. dalam bahasa Melayu cakap, oh, saya suka epal kan. Kita letak objek kat belakang kan. Dia kalau Korea, dia terbalik. Saya epal suka. Macam mana you boleh kecau doh? I daripada dulu macam tertanya-tanya. Actually I follow you dah lama. I macam tertanya macam mana wanita ni boleh kecap belajar bahasa Korea. I pergi kelas, pergi universiti kat sini, membelajar bahasa Korea. Lepas tu sekarang I belajar apa? Yang major I engineering. So I belajar engineering tu dalam bahasa Korea. So I memang tak boleh like afford nak slack ah kalau macam I yang Korea basic pun I tak master memang mampus ah I. Tak dapat grad ah. So, you dah berapa tahun dekat sana? Empat. So, you ambil berapa tahun untuk tahu I pula interview you? Ya, ya, berapa tahun untuk tahu like fluently basic Korea? Dia kalau yang very basic macam you boleh buat conversation yang sangat basic lah kan. I rasa dalam Ya. 9 bulan tu okay je. 9 bulan. Tapi 9 bulan tu maksudnya setiap hari you belajar bahasa Korea. Tapi like Cute. kalau you memang nak macam betul-betul fluent yang macam you dah boleh tulis karangan, dah tahu peribahasa dia, tahu literature dia macam komsa semua dalam bahasa Korea, I think it could take like dalam 2 tahun macam tu. So you 4 tahun ni you dah tahu everything. Taklah, tak everything. I berdebat macam politik tu tak tahu lagi lah. Tapi macam yang basic. Macam nak berdating orang Korea, okay je. Nak I gaduh dengan so ada boyfriend dalam bahasa Korea, ni. boleh je. So you start conversation dengan orang. Then dia ada apa yang sopan dengan yang tak sopan. So macam mana you boleh you tahu kan semua benda tu dalam masa 4 tahun. Dia macam ni, kalau you jumpa orang Korea, you tak pernah kenal dia kan, you jumpa for the first time, wajib you guna yang sopan. And then baru you tanya umur dia. You tanya umur dia, oh you umur berapa? Everyone bila jumpa first time, tanya umur. So dia nak tahu you lagi tua ke lagi muda. So lagi tua, you macam panggil lah. Kan ada Oppa, Nuna, Hyung, Onni yang ada akak-akak abang-abang tu kan. You boleh pakai tu tapi tambah dengan yang sopan. Masih sopan. Tapi kalau sama umur, tak pun lagi muda, automatically you tukar tak sopan. I selalu gila macam confused nak pakai Nona ke Uni. Oh, you pakai Nuna je, you tak boleh pakai Onni. You tak boleh So I kena panggil Nona lah. Nona pakai. Sabrina. Yes. So Uni tu what for? Kalau Oh I nak perempuan panggil perempuan. perempuan bagi perempuan. I selalu panggil Uni. Suka hati So dia je. Merosakkan bahasa Korea. Pasal you kalau you I nak you panggil rasa rosak. abang, you kena panggil Hyung. Perempuan. Oppa untuk Oh. perempuan. Ande, Habis ande. kalau macam Hiong apa? Nanti I tanya, I kena check balik. I get back to you lah. Tapi kalau you nak Oh, panggil faham, yang JY faham, faham. Papi kan, Saya oh, kurang jemur lah. away garage lah. Tu Oppa pun boleh. Oppa, JYP. JYP Oppa. Again and again and again and again. Nuwa baru dok soa. Vai kurang jemur lah. Vai kurang jemur lah. I tak ada auto-tune, boleh ke? Boleh je. Ni ada ni bida. Kentana. You nak debut dengan I tak?
Kita buat team K-pop. Why not? I visual lah tapi. I tak kisah. I visual dengan lead dancer, you boleh jadi rapper kot. Wah. I boleh mewarisi rapper tu daripada Lisa. Actually kan, I belajar 3 ayat je, okay? Sebelum kita habiskan ni. Banyaklah tu, 3 okay. ayat. Aduh. I nanti ajar lagi banyak, you tak ingat pula. Chonun. Yes. Imran Banwida. Yes. Okay. Chonun. Malaysia. Estawasaya. Yes. Chonun. Temu Salimida. Yeah, gitu. Perfect. 완벽해요. Perfect. Okay, thank you for joining me, Imran. Welcome. Kalau datang Korea, you know, call. Even kalau datang Malaysia nanti, kalau datang Melaka, nak tak keluar dengan I? Buat apa you datang Melaka? I datang KL. Kalau you turun Malaysia. Okay. I jemput you kat KL. Bye. Bye. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요.